Sebuah persidangan pemikiran dan tamadun sedunia kali ke-6 WCIT 2020 akan dianjurkan selama 3 hari bermula 9 hingga 11 Mac ini di Universiti Sultan Azlan Shah USAS di Ipoh. Objektif persidangan itu bagi mencari penyelesaian terhadap masalah sosioekonomi, sosiopolitik, sosioagama dan sosiobudaya sedia ada. Sementara itu, bagi menjayakannya, seramai 23 penaja dirai pada majlis makan malam penghargaan yang diadakan di Meru. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah berangkat pada majlis ini. Bertemakan perkongsian tentang kemanusiaan, WCIT 2020 itu dijayakan menerusi tajaan Kerajaan Negeri Perak, Kumpulan Perbadanan Kemajuan Negeri Perak PKNP, Perbadanan Pembangunan Pertanian Negeri Perak PPPNP dan Perbadanan Menteri Besar. Sementara itu, Menteri Besar Perak, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu dalam ucapannya berharap persidangan kali ini akan membuahkan hasil dalam mengembalikan Islam sebagai agama rahmatan lil alamin dalam dunia yang semakin mencabar. Turut hadir Naib Chancellor USAS Tan Sri Dr. Nordin Kardi.